kelibat Leandro Velasquez di Stadium Sultan Ibrahim bertongkat menarik perhatian. Kehadiran pemain import JDT, Leandro Velasquez ketika perlawanan Liga Juara-Juara Asia semalam di Stadium Sultan Ibrahim menarik perhatian penyokong apabila dilihat beliau bertongkat. Beliau yang hadir memberi sokongan kepada rakan sepasukan telah disisihkan dari skuad JDT sejak perlawanan Liga Super menentang Selangor FC pada bulan Jun lalu. Difahamkan beliau mengalami kecederaan lutut dan memerlukan tempoh 2 atau 3 bulan untuk pulih. Kehilangan khidmat beliau dalam skuad JDT amat dirasai apabila JDT terpaksa akur kepada Kawasaki Frontal dengan keputusan 1-0. Leandro merupakan pemain penting buat JDT dan beliau merupakan salah seorang tonggak yang membawa JDT hingga ke pusingan 16 Liga Juara-Juara Asia musim lepas. Kehilangan beliau amat dirasai oleh penyokong JDT dan berdoa agar beliau kembali pulih dan dapat membantu pasukan. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.